Sampai rumah dalam pukul 6 suku jatuh, baring tu. Macam recharge dulu baru kerja. Rasa dia dah dapat dah kopi dia. Ada kafe kat dalam. Oh, ya. Why? Tapi bukan ada tali. Cino ya? Oh, cino. Sini ya? Ada? Siapa buat sampai dekat table tu? Itu. Wah. Oh, tadi tak ada. Ini baju raya. Sama je pakai. Makan ni? Apa yang complicated sangat? Pedih tulang. Samakanlah. Nak samakan cara, dia memang tak cukup. Tak cukup. Wow, saya jadi vlogger. Mengadap tu. Okay, dalam macam nak tengok dah tak apa. Saya tak terkejut. Ulan. Ulan. Why? Dah macam hai. Hai. Nazin. dia bawa balik. Ada. Mana? Hama itu bawa balik tadi. Serius ah? Bukan. Korang duk hai-hai. Oh, tak tahu.